Tindakan sekumpulan lelaki yang menunggang basikal mengganggu laluan sebuah jalan di Kuala Langat, Selangor mencetuskan kemarahan warga Mayang. Menerusi rakaman video yang tular, kelihatan sekumpulan individu berbasikal didakwa mementingkan diri sendiri sehingga menyebabkan trafik bertukar perlahan akibat aktiviti berbasikal yang dilakukan. Lebih teruk lagi apabila salah seorang daripada mereka meminta kereta di belakang untuk memotong di laluan garisan berkembar yang jelas merupakan kesalahan jalan raya. Menurut info, menunggang basikal secara bahaya dan melulu di atas jalan raya merupakan satu kesalahan dan tindakan boleh diambil di bawah Seksyen 541 atau Pengangkutan Jalan Pindaan 2020. Individu yang disabit kesalahan boleh dikenakan hukuman penjara selama tempoh tidak melebihi 12 bulan dan boleh juga didenda tidak kurang daripada RM1,000 dan tidak lebih daripada RM5,000. Berikut adalah antara komen yang ditinggalkan oleh warga maya susulan dari perkongsian video tersebut. Step out this red line, I'll never let them to go. Never lost or losing the dead end. Give it my hand for it starts to show. And when people step out this red line, we know how to place need to go. Let the future pass in a meantime. Let the grip not